Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, kita akan teruskan kelas dengan apa yang ada dulu. Eh. Ya. Nah, kita akan sambung untuk pendidikan kesihatan. Minggu lepas kita dah belajar uh, pemikiran positif. Eh. Huh? Betul ya? Betul ya? Betul cikgu ya. Okay, pemikiran positif saya besarkan. Okay, sekejap. Ya. Tada, tada, tada. Dekat sini. Ya. Okay. Ini kita dah belajar minggu lepas. Jangkakan kejayaan, ubah penampilan, saranan diri untuk kamu Untuk kamu, eh. ini untuk kamu Dapatkan model soal diri, soalan-soalan positif Ini untuk kamu Now, apa yang kita belajar sekarang ialah yang ini Pemikiran positif ialah kemahiran okay. Kemahiran yang perlu dikuasai Dia lebih kurang macam soft skill lah Tapi soft skill ni kadang-kadang dia gifted tau ha, Bergantung pada bakat Gifted tu maksudnya dia berbakat Tidak semua yang boleh Memanipulasi keadaan dengan cara positif, manipulasi keadaan dengan cara positif. Contoh, contoh kan? Contoh ya, eh, saya kata contoh kamu di di syaki mencuri. Contoh lah, eh. tapi kamu manipulasi keadaan itu dengan cara positif macam kamu sedar oh mungkin selama ni aku tidak pernah berkawan atau oh selama ni uh, apa saya ni mungkin jahat dengan orang jadi orang pun tuduh dengan saya uh, macam tu, okay? Tapi um, bila kamu berfikiran sebegitu, kadang-kadang ada setengah orang dia boleh terima, ada setengah orang dia tak boleh terima. Bergantung pada kamu. Okay. Sebab itu saya kata fikir pemikiran positif ini sangat perlu dengan uh, dalam diri kamu Nanti masa kamu dekat universiti, kamu akan banyak assignment Tapi apa fikiran kamu positif kamu ialah kamu nak lulus Kalau tak uh, tak hantar assignment, tak kamu tak akan great Okey, sama dengan kamu punya SPM, banyak program insya-Allah. Okey, banyak program untuk kamu, untuk kamu skor 9A+. Plus. Tapi kamu kena positiflah. Kenapa kita buat program begitu? Boleh faham? Boleh, boleh. cikgu. Boleh, eh? boleh good. Ini kemahiran yang perlu dikuasai oleh murid-murid untuk mengurus mental dan emosi. Jaga ya eh? dalam kehidupan seharian. Alright, contoh situasi. Pada setiap hari, pada setiap hari saya besarkan niap. Yep. Okey, besar lagi. Alright, okey. Situasi dia pada setiap hari Selasa anda ditugaskan membantu rakan anda lemah dalam mata pelajaran matematik. Negatif. Why me? Macam guru muda lah. Why me? Ah, ha, macam tu kan. saya ada hal lebih penting. What? Ah, ha, penting. Kan? Jadi pemikiran positif sudah tentu. Saya akan lebih memahami matematik. Contoh lah kamu nanti jadi guru muda atau mana mana lah ya, mana mana subjek. Kalau kamu jadi guru muda tu berbangga lah. Sebab itu ilmu eh. Ah, ha, kalau kita share ilmu kita, ilmu kita makin berkembang. Okey, jangan loki ilmu. Okey, ini bukan milik kita. Okey. Ilmu bukan milik kita. Okey. Faedah fikiran positif so kamu akan lebih berpengetahuan. Jadi dia juga akan membantu kawan yang lain. Mana tahu kamu bantu kawan kamu tu lulus, dia mesti cakap terima kasih kawan. Macam tu. Jadi kita pun rasa gembira. Ha, okey. Itu pemikiran positif. Contoh lagi. Kawan-kawan kamu ada yang tidak masuk kelas online. Contoh ya, eh. macam, macam ni tidak ramai. Mungkin kita fikiran positif, oh kawasan dia mungkin tak ada talian. Atau bukan dia tak ada talian, dia ada. Tapi capaian itu agak kurang. Okay? Macam satu bar, dua bar, apatah lagi kalau kita secara online. Kadang-kadang putus. Okay? Sebab tu cikgu-cikgu ni cikgu, sekarang ini dia tidaklah nak bising sangat. Tapi kita nak tanya apa sebab kalau kamu jawab dengan jujur dan bagi apa alasan itu jujur, kami tidak ada masalah. Even though you lambat bangun. Cikgu, saya lambat bangun. Okey, kita faham. Tapi takkan setiap hari kau lambat bangun. Boleh faham. Boleh. Boleh. Ah, uh, tidak semua eh. Ah, uh, so maksudnya fikiran positif kamu, kamu kena tanamkan sikap itu. Nombor dua. Okay, anda lemah dalam aktiviti kecergasan fizikal. Letihnya membuat kecergasan. Negatif lah. Oh. Ini pemikiran. Letihnya. Padahal itu kamu suka tu. Okay, kalau saya berlatih bersungguh-sungguh, belum tentu dapat mencapai tahap kecergasannya. Ini yang negatif. Yang positif, tidak mengapa kita usaha. Okay, setiap saya sehari saya akan berlatih. Macam kamu kurang mencapai A. Okay, dalam subjek, katalah RBT ke, matematik ke. Okay, kenapa? lah, susah lah mata pelajaran tu. Tapi kalau kamu tidak buat latihan, kamu tak akan dapat A. Sebab tu kita kata buat drill-drill latihan. So kamu kena positif. Saya mesti dapat A. Maksudnya kamu tetapkan vision kamu. Sebab saya nak jadi ranking yang terbaik. Okay saya nak jadi top 10. Top 10, top 10, top 10, top 10. Top 10. Pegang. Jadikan dia macam satu mentera. Okay. Jadi dekat sini untuk yang bagi kamu yang lemah dalam aktiviti kecergasan kerja fizikal. Jadi yang untuk yang apa faedah dia yang kamu dapat. Okay. Aktiviti kerja gasan menjamin tubuh badan sehat dan cegas. Sama macam tadi, kalau kamu apa uh, kata kamu gagal matematik dan kamu usaha lagi yang untuk peperiksaan akhir tahun untuk lebih baik walaupun tidak eh, itu sudah cukup bagus. Perlahan-lahan. Okay. Untuk nak mencapai kejayaan dia bukannya terus bukan mudah. Dia banyak. Yang penting kamu kuasai. Faham? dan kuasai. Ha, itu yang penting. Okey, untuk beberapa subjek lah. Okey. Nah, di sini kah sahabat karib kamu, okey, sebab kamu tidak memberi perhatian apabila kamu cuba berbual dengannya pagi tadi. Okey. Bagi yang fikiran negatif, tak guna apa salah saya. Okey. Dia tidak patut buat saya begini. Itu negatif. Okey, bagi pemikiran yang pemikiran positif, sahabat saya ada masalah, saya harus siasat apa masalah dan cuba bagi pertolongan. Jadi faedah dia ialah, okay, individu saling memerlukan dan sahabat persahabatan lebih penting. Sama macam kamu hilang barang, betul? Kan? Kamu hilang uh, hilang barang. Kita memang kita syak kawan kamu. Kamu syak kawan sebelah sebab dia saja tahu berapa jumlah duit kamu yang ada, okay? Dan kawan kamu ini diam yang yang tertu, yang apa yang duitnya diambil diam. Kamu sebenarnya yang kawan sebelah tidak sebenarnya tidak tahu yang dia pun dia salah seorang yang disyaki. Okey. Tapi kamu kena ingat hati-hati. Okey, hati-hati. Maksudnya apabila kawan ini yang duitnya hilang diam, kemudian yang kawan disyaki ni cubalah bercakap. Maksudnya Walaupun kamu, sebab dia saja yang ada di sebelah kamu kan dia saja yang tahu kamu yang kehilangan duit kan. Jadi kamu kena yang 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 kehilangan duit ni kamu kena berhati-hati. Sama juga sebab dia memang tidak tahu yang kamu syaki dia. Jadi kamu kena positif tau. Cara kamu nak siasat pun kena cara yang berbeza. Uh, okay okey. Uh, contoh, contoh eh contoh um, ini yang positif eh? ya saya cakap yang positif. Okey. Um, kalau kamu tanya Darik mungkin lebih baiklah kot. macam saya saya lebih suka Um, tadi pagi nampak tak beg duit saya? Uh, itu tidak tidaklah menampakkan kamu menuduh dia kan? Nampak tak beg duit saya? Secara so, baik. Bukan secara kasar ya, eh? secara so, baik. Nampak tak beg duit saya? Kalau dia kata tidak, ah uh, tak apalah kalau tidak. kadang-kadang uh, kita nak umumkan satu kelas, Pasal siapa nampak beg duit aku? Ah uh, something lah like kan. Uh, kadang kadang kita nak buat cara lawak. Tapi sebenarnya kita mensyaki setiap orang. Tapi dengan innu positif way Jangan telah, jangan cakap macam ni, ini kawan yang kamu nak syak, kamu syaki eh Wei, kau ambil ke duit aku? Dia macam kamu hentak nada suara tu uh, So jangan begitu Itu akan menimbulkan pergaduhan Okay ada cara Kalau kamu kehilangan apa semua barang-barang tu kan maksudnya kamu Jumpalah warden, tahulah kami nak buat macam mana Tapi kalau kamu secara positif Kenapa Duit kamu hilang Kalau kamu fikir uh, ni Secara baik Maksud dia, kamu letak di mana-mana kan Itu sikap kamu Simpan letak-letak Salah kamu sendiri Bagi yang bagi yang positif lah Bagi yang negatif, yang itu je duit dia ada Macam-macam lah dituduhnya eh, Boleh faham kelas? Boleh Boleh, boleh. boleh cikgu Boleh? Good Okey, terus kepada tindakan wajar Berdasarkan situasi di bawah Murid-murid diminta menganalisis Hubungan antara pemikiran Fikir Emosi dan Tika Laku Jaya Linggam. Okey, Jaya Linggam ni dalam buku teks ya. Uh, murid diminta memberi idea cara membantu Jaya Linggam. Ni eh, tengok ya. Okey. Tengok ni eh. Ayah dan ibu Jaya Linggam mengalami masalah kewangan dalam perniagaan. Ayah Jaya Linggam terpaksa membiayai kos rawatan sakit jantung ibunya. Ekoran masalah ini, Jaya Linggam mengalami tekanan emosi yang berat. Dia menjadi seorang pemarah, suka bergaduh, okey dan dengan rakan-rakan sekolah. Ini kita kita dah tahu, kita tahu punca ya. Eh? Dia suka mencuri duit dan barang rakan-rakannya. Akhirnya, Jayalinggam dikenakan tindakan disiplin dan digantung sekolah. Okey, kita bincang. Jayalinggam orang yang susah. Dia sebenarnya tidak ada niat pun nak mencuri sebenarnya, tapi oleh kerana kesusahan hidup dia, dia kita nampak di sini terpaksa. Okey. Adakah tindakan ini wajar? Tak cikgu. Tak eh. Tak. tak Tak, eh. Tapi niat sebenarnya dia nak membantu sebenarnya. Niatnya nak membantu abah dia atau ayah dia untuk mencari duit. Betul? Saya nampak Betul. dekat sini. Ha. tapi keburukannya kita nampak dekat sini apabila dia sudah te bertekanan eh, ada tekanan. Tekanan tu dah bila ada pertekanan emosi, maksud dia bila emosi dia sudah kacau bilau, pemikiran pun akan terganggu. Okey, di sini dia menjadi seorang pemarah, okey, dan suka bergaduh dengan rakan-rakan sekolah. Tekan ni emosi. Okey, sebab sebab itu kamu di sekolah serama penuh, kamu dipilih, ada EQ dia. Okey, ada EQ dia. Maksud dia emotion quality. Sebab tu kamu masuk dia serama penuh, salah satu pemilihan. Kamu boleh handle sebenarnya kemarahan kamu dengan baik dan kamu boleh handle situasi uh, pergaduhan itu dengan baik. Tapi kalau kamu ada pergaduhan, kalau boleh cuba elak. Kalau kamu nampak pun cuba elak dan laporkan pada warden ataupun cikgu. Okay. Dia juga suka mencuri duit dan barang rakan-rakan dia. -rakan kamu rasa dia terpaksa ke atau dia memang nak mencuri? Terpaksa. Terpaksa. Betul Terpaksa ya eh? Dan akhirnya Jaya Linggam Dikenakan tindakan disiplin Dan digantung sekolah Adil ke itu? Tak Okay Danish Ferris Kenapa kamu kata Tidak adil Untuk uh, Jaya Linggam Sebab dia tak tanya dulu Apa yang dah Aku senangnya Siapa dia itu? Sama ada Guru disiplin dia Atau guru besar sekolah hmm, Okay Okay. Okay. Alright. Lagi ada pendapat yang lain? Ada pendapat yang lain? Okay. Andai kata. Andai kata. Andai kata uh, cikgu... Cikgu dah tahu dia orang yang susah, okay, yang di disiplin kata dia orang susah. Okay. Dan kami buat meeting, uh, tetap tindakannya ialah tindakan disiplin dan digantung sekolah. Okay. Kami tahu, kami tahu. Andai kata, adakah kamu rasa patutkah Sebab kami tahu. Ahmad Zulfikar, pandangan kamu patut. Okey, patut. Patut dia Ahmad Zulfikar patut digantunglah. Hmm? Patut digantung ke? Okey, kenapa kami kata begitu? Sebab kita cas kesalahan dia ialah mencuri. Okey? Kita cas kesalahan dia mencuri. Okay. Sebab bila dia juga suka, uh, I, kenapa saya kena? Azu pikal lah, aku pilih nama lah why oh <tuh> enggak amun ni yes okey buka buka azu mencuri tak okey jaya balen ni jaya jaya linggam ni okey kita charge dia hanya kes yang kecurian itu sahaja sebab kalau dia tidak ceritakan masalah yang sebenar pada unit disiplin, okay, pada cikgu-cikgu kenapa, kenapa berlaku demikian, dia jadi beginilah. Bila dia dah ada, dah mencuri, baru dia bagi tahu masalah. Sedangkan untuk nak elak dia mencuri apa semua, dia boleh cerita tahu. Kita cuba bantu. Ah, ha, begitu. Pihak sekolah akan dan mesti akan bantu. Macam tu. Tidak ada gunanya bila Selepas satu-satu kejadian tu yang tindakan kamu tu baru kamu nak cerita punca sebenar. Nanti kami akan beranggapan ni, kini kira beranggapan kamu cuba nak minta simpati. Nampak? Nampak masalah dia. Okay? Jadi setiap benda-benda ni mesti kalau kamu ada masalah, okay, kalau kamu ada masalah, masa dia cerita pada cikgu ataupun pada warden atau pada cikgu yang kamu selesa. Jadi kita akan tahu tindakan tiba-tiba lah, tiba-tiba lah kan, tiba-tiba um, kamu mengambil duit orang tiba-tiba, tiba-tiba, tiba-tiba. Eh, Jadikan kan kamu ditangkap. Okey. Jadi kita akan tahu latar belakang kamu sebelum tu dah. Kami dah tahu. Oh, okey, okey, okey. Jadi kita akan maksud dia tindakan kamu tu kita akan dari segi uh, apa? hukuman tu kita akan nasihat. Ha, dia macam tu. Maksud dia kuranglah rotan, kan? Sebab kita faham. Tapi biasanya apabila kamu sudah cerita pada cikgu kamu ataupun pada warden kamu atau cikgu yang kamu selesa, biasanya lah setahu saya lah, setahu saya lah tidak ada kes kecurian sebegini, tidak ada. Sebab kita akan cuba bantu you walau macam mana pun. Macam Jaya Linggam ni saya nampak uh, pada fikiran saya dia tidak menceritakan perkara yang sebenar lah. Boleh faham kelas? Boleh cikgu. Ya. Yeah. Uh, tapi uh, tapi bagus. pandangan Danish bagus. Pandangan Danish tadi okey. Boleh. Okey ni saya tidak apa saya tidak terus kepada pengukuhan okey saya tidak ke sini okey saya tak mau ke sini saya nak terus pergi ke oh mak Allah terlepas misalnya kalau ada terlepas ni kan ya ha, saya nak terus masuk ke sini dah perkahwinan satu topik yang sangat seronok tada okey standardnya pembelajaran kamu hari ni sebab itu tadi dah habis tau Okey, memberikan positif Sekarang kita masuk kepada uh, perkahwinan Mengataui tujuan perkahwinan Tujuan tau Niat Okey, kena aplikasi cara menyesuaikan diri Sekiranya berlaku Dan nilai peranan individu Okey uh, Ya, ini sebab saya tak nak bagi apa-apa Ini bagi kamu faham terlebih dahulu Okey Apa tujuan dia? Okey, ini tujuan dia Ini seronok, topiknya seronok Okey, apa tujuan dia? Tujuan perkahwinan Okey bukan suka-suka kita nak tu. Okey bukan suka-suka. Okey upacara yang membolehkan seorang lelaki dan perempuan tinggal bersama untuk jangka yang masa lama dan mempunyai anak. Yang sah dan halal dari segi agama. Okey. Perkahwinan disahkan melalui undang-undang. Okey. Perkahwinan akan membentuk keluarga yang baru dan masyarakat. Ada kahwin muda, ada kahwin yang perbezaan umur yang agak ketara Berantung pada kamu rasa kamu nak kahwin, kahwin tapi bukan untuk kamu sekarang lah. Umur kamu 13 tahun begini. Susah eh. Uh, sebab kamu tidak faham apa komitmen yang sebenarnya. Sangat besar komitmen. Hmm. Sangat besar. Okey. Sangat-sangat-sangat besar dan memeningkan kepala. Apatah lagi bila dah ada anak. Hmm. Keluarga nukleus. Ini yang kamu perlu tahu. Keluarga nukleus yang ini. Ya, yeah, ini yang kamu perlu tahu. Keluarga nukleus ialah keluarga yang terdiri ibu bapa, anak kandung atau anak angkat dan tinggal serumah. nukleus. Kamu yang sekarang, eh sorry, yang kamu. Ini ialah keluarga nukleus. Keluarga ini juga terdiri daripada seorang suami, seorang isteri dan seorang anak. Kamu, adik-beradik kamu. Okey? Mak, abah, adik-beradik kamu. Ah, ha, itu nukleus. Okey. Keluarga tunggal terjadi jika, okey apa tidak tinggal bersama ibu atau bapa kamu tidak tinggal bersama ataupun akibat daripada penceraian maksudnya salah seorang ibu atau abah kamu katalah abah kamu meninggal tinggal mak jadi tinggal adik beradik itu keluarga tunggal maksudnya tidak ada pasangan dia nucleus ibu bapa anak adik beradik kamu I keluarga tunggal sama ada ibu atau abah kamu yang meninggal salah satu bukan nenek eh bukan ya eh? Okay, ibu atau bapa kamu meninggal dan adik-beradik kamu yang tinggal bersama waktu itu. Alright. Kena keluarga kembangan, beberapa keluarga nuklis. Okay. Beberapa. Ni. Ni. Ada melibatkan ibu bapa, ah, nenek kamu. Okay. Keluarga kembang ni, keluarga kembangan ialah beberapa keluarga. Beberapa keluarga yang tinggal serumah. Macam ada nenek kamu, pakcik kamu yang kamu tinggal dengan di rumah pusaka lah biasanya kan rumah nenek kamu kan besar ah uh, okay. maksudnya ada family yang agak ramai di dalam itu kamu juga tinggal bersama dengan sepupu-sepupu kamu itu keluarga kembangan eh boleh faham kelas boleh, boleh cikgu boleh cikgu. Boleh ke? Okey. So ada tiga jenis keluarga. Nukleus, keluarga tunggal dan keluarga kembangan. Nukleus, Ibu bapa dan adik beradik kamu tunggal salah seorang yang meninggal tinggal bersama ibu bapa uh, salah uh, maksud dia salah seorang yang meninggal ibu atau bapa kamu dan bersama anak-anak uh, adik beradik kamu. Okay, yang keluarga kembangan ada beberapa keluarga maksud dia tinggal dengan sepupu ada nenek dekat dalam tu dalam satu rumah yang besar. Okay, yang sini siapa yang ada keluarga kembangan dekat sini? Ada yang tinggal dengan ni family-family yang besar ada? Eh hmm. ada ya. Oh bagus. Okey. Alright, uh, kita teruskan nilai kasih sayang. Okey, ni kena tengok ni eh. Ahlek berasa sedih setelah kematian ibu bapanya, dia memberontak kerana terpaksa tinggal bersama datuk dan nenek serta ibu saudara. Okey. Kematian ibu bapa. Maksud dia anak yatim? Piatu. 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 Okey. Anak yatim. Alright, good. Okey. Anak yatim piatu. Okey, anak yatim piatu. Okey. Suatu hari, ahli ditangkap oleh polis kerana berada di pusat permainan waktu Di game lah, kedai game waktu persekolahan. Okey, apa peranan ahli keluarga? Okay. Untuk mengelak diri daripada uh, gala jalan yang lebih serius Okey, okay. apa sepatutnya dia Apa peranan ahli keluarga? Maksudnya peranan uh, yang penjaga tadi uh, Kita panggil waris lah. Apa peranan? Okey uh, Perhatian lah Sebab ahli kalau dia buat begini, maksudnya dia perlu perhatian Okey mungkin uh, dalam satu keluarga Dia tinggal mungkin dalam keluarga kembangan Kan? Yang keluarga kembangan kan? Ada kata sini ada adik-beradik uh, sepupu sepapat yang mungkin ibu bapa dia Kan? Adik-beradik ibu bapa dia Jadi dia diletakkan dalam keluarga kembangan Jadi kalaulah uh, Maksudnya tidak memberi perhatian kepada ahli Saya kata tidak memberi perhatian Jadi dia akan jadi macam ni lah uh, Kamu beruntung sebab kamu Tinggal bersama ibu bapa kamu straight Uh, kamu ialah keluarga Niklis Maksudnya kamu beruntung yeah. uh, Mungkin ada juga Di kalangan rakan kamu yang ibu bapa Meninggal, saya faham Dan dijaga oleh atuk saja, atuk nenek Itu saja, maksudnya Tidak ada uh, Tidak ada sepupu uh, sepapat. Itu keluarga kembangan Sebab dia kalau Niklis maksudnya darik ibu dan bapa Keluarga kembangan Maksudnya hanya datuk nenek Yang kamu, ada saya tahu ada satu dua orang Ada itu keluarga kembangan, bukan keluarga Niklis Okey, sebab ayat dia ialah uh, apa i, nenek okey atuk. Okey. Kalau yang uh, datuk dan nenek yang menjaga okey, makcik-makcik kamu duduk di keluarga di tempat yang lain tak apalah maksud dia kamu mendapat perhatian. Setahu saya lah, setahu saya. Tapi kalau ramai-ramai <tid> tidak. Perhatian-perhatian uh, tapi um, yalah, setakat itulah. Setakat itu. Okay. Okay. Um, ibu bap uh, neneknya menjamin lah, rasanya menjamin. Okay. Dan kemudian Alek rajin-rajin belajar rajin-rajin. Okay. Maksud dia kesedaran. Okay. Kesedaran. Alek sedar, keluarga menyayangi, sepupu-sepupu banyak banyak membimbing Alek dalam pelajaran. Alek berjaya menjadi pelajar cemerlang. Ini kesedaran sendiri tau. Ini saya kata fikiran pemikiran positif. Okay. Dia berkait ya. Eh? Pemikiran positif. Dia positif atas polis tangkap dia dia positif. Positif lagi ibu bapa uh, nenek atuk dia uh, mengambil peranan untuk mendidik dia dengan baik. Nah, itu positif. Eh, kamu tidak nampak dia diabaikan sepupu-sepupu dia semua sepupu -sepupu sambil tu membantu. Hmm. Itu positif. Okey, eh, boleh faham kelas? Perkahwinan. So nanti once ya. Yeah, once kamu dah kahwin, so kamu kena ingat uh, commitment itu banyak. Nanti kalau kamu dah tua, kamu dah ada cucu, ha ah, komitmen lagi ha ah, dia begitu so komitmen kamu setelah berkahwin ialah sepanjang hayat bukannya satu hari bukannya ada tempoh bukan ya eh? sepanjang hayat daripada kamu muda sekarang ni komitmen kamu pada ibu bapa komitmen kamu nak belajar kemudian kamu dah kahwin komitmen kamu pada isteri kemudian ada anak komitmen lagi pada anak okey lepas tu komitmen uh, kamu nak membesarkan anak-anak lepas tu nanti dah tua komitmen kamu Uh, pada pasangan kamu kerja ke umur yang panjang ataupun nanti kalau um, Dihantar, I don't know, mungkin kan uh, untuk di membantu kamu punya anak komitmen uh, nak menjaga cucu Okay, dan komitmen kamu nak tengok anak-anak kamu semakin berjaya kan? Uh, begitu, dia sangat panjang uh, Okay, uh, it's not easy tau jadi orang dewasa Bukan mudah Okay, so activity ini saya tidak buat dulu Okey sebab ini masa PDPR ini pun latihan pengukuhan uh, Saya tidak buat dulu Okey saya tidak buat dulu Okey sebab saya nak saya nak habiskan dulu Okey uh, dalam perhubungan ni last dalam perhubungan So ada uh, perkahwinan tadi boleh faham ya ada tiga eh. Nanti ujian perpaksaan akhir tahun nanti saya akan masukkan Perkahwinan tu boleh faham ya Ada tiga Mikulis, Boleh cikgu Iklis, tunggal dan kembangan Okay, so perhubungan. Ah, ini yang best juga. Perkahwinan ada soalan? Tak ada. ada. Ada, ada. Ada, ada. Ada, ada. Ah, apa dia? Kalau macam uh, kita duduk dekat satu kawasan ni kan. Lepas tu dalam hmm. satu kawasan tu ada makcik kita, ada ada kita punya sepupu tapi rumah dia lain-lain. Tu dia kira okay. keluarga apa? Uh, itu tak ada itu maksud dia masing-masing itu tidak ada kategori itu okey uh, tak ada uh, sebab dia lain tempat ayat dia ialah ketiga-tiga tu persamaan dia satu sebumbung boleh faris persamaan dia sebumbung maksud dia uh, kalau keluarga uh, keluarga uh, nukleus tu yang maksud saya tinggal tinggal sepupu-sepapat bersama dalam satu rumah dia beradik tu sebumbung ah uh, gitu sama juga yang tunggal pun sebumbung yang nucleus, nucleus tu pun sebumbung. Kalau berbeza tempat itu um, tidak terkategori dalam keluarga tiga keluarga ni. Hmm. Okey, ada lagi soalan berkenaan perkahwinan? Sila, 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 sila tanya perkahwinan. Cikgu saya layak ke berkahwin? Boleh. Tapi kamu kahwin buat umur. Ah, ready ke? Ah, dia jadi macam tu lah boleh kah sebab kamu umur-umur apa umur 13 tahun dengan kebenaran ibu bapa sebab kamu masih lagi umur bawah umur. Hmm. Kalau mak bapak kamu bagi-bagi, kalau tak tak. Ah ha, macam tu. Sebab cinta sangat ah ha, macam tu kan. Yang lagi soalan? Ada soalan? Cikgu boleh ke tak nak kahwin? Boleh ikuan. Dia macam ni kalau ikut sunat nabi, kahwinlah. Ah ha, kahwinlah. Kalau ikuan tak nak kahwin terserah. Terserah. Terserah Tapi ingat ikuan Halal Benda-benda tu mesti halal Okay Lagi soalan Perkahwinan lagi Cikgu dulu. Kalau dah kahwin kan Lepas tu uh, is, uh, Antara isteri dengan suami tu Mati Waj uh, Kena kahwin lagi ke tak payah Okay Andai kata salah seorang meninggal kalau si lelaki saya cakap lelaki dulu eh. Kalau lelaki kalau dia nak kahwin kahwinlah tak ada masalah. Sebab dia tak perlu uh, dia tak ada masalah. Si katalah si isteri suami tu dah meninggal. Ya lah dia ada surat cerai uh, surat surat apa surat surat apa, surat apa surat kematian tu pun tak ada masalah. Boleh kahwin. Dengan syarat dia tidak ada komitmen dengan sama siapa-siapa. Itu je syarat utamanya. Uh, tak ada komitmen dengan sama siapa. Okay kalau laki ya kalau dalam Islam bagi yang mampu dia boleh kalau mampu dia kata mampu okay. ya lebih daripada satu dalam Islam kalau mampu mampu tak mampu tak perlulah perempuan tak boleh ha, perempuan memang tak boleh kalau dia nak kalau dia nak Kawin um, kahwin lain dia kena bercerai lah dulu ha, dia beza eh boleh faham ke boleh cikgu okay. ah ha. Lelaki insyaAllah. Okay. Eh, Okey. Ikuan, cikgu kalau bapa kita itu... Oh. Ah. Ah, cikgu, kalau parents... Eh, kalau bapa kita kahwin dua tapi seorang tu dah meninggal, tu keluarga tunggal ke? Ah tak. Itu keluarga, masih keluarga niklas Sebab tunggal masih lagi. Satu. Ikuan eh, itu uh, ah, nikles. Okey. Ah, keluarga tunggal lah. Keluarga niklas Sebab dah meninggal kan? Sebab ah, bapa seorang... Seorang suami, seorang isteri. Cikgu, kalau parents tu dia LDR. LDR tu apa, uh, Yasmin? Cikgu tak tahu apa tu LDR. Then anak dia ikut mak. Oh, okay, okay, okay. Okay, saya faham, saya faham, saya faham. Tak apa, Yasmin. Itu masih dikira keluarga tunggal kan? Ke? Masih keluarga nucleus. Okay, itu keluarga yang yang keluarga tunggal dekat bawah. Sebab seorang saja Dia ikut mak kan? Dia ikut mak kan? Ini uh, perceraian, betul? Uh, keluarga tunggal. Jadi dia uh, dia jadi ibu tunggal kan? Ah, uh, keluarga tunggal. Yang tadi ikuan tadi tu keluarga nukleus. Sebab dia salah seorang dah meninggal. Maksudnya salah seorang tu dah meninggal. Sebab dia satu je. Tinggal satu. Satu je. Yasmin boleh faham Yasmin? Boleh cikgu. Ha, ah, Okey lagi ada soalan lagi perkahwinan. Hmm? Tak ada cikgu. Tak ada. Puteri, tak nak ke? Hantaran itu wajib ke? Tak. Mas kahwin wajib dia mas Kawin ikut setiap negeri ada harga dia ada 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 mahar dia ada harga dia tapi kalau pu, kalau lelaki nak bagi lebih tak ada masalah alhamdulillah hmm. contoh kalau dekat Sabah 100 ringgit saya kata contoh eh ah ha, 100 ringgit mas kawin uh, yang yang ditetapkanlah okey maksud dia kalau uh, kamu nak bagi 200 300 ringgit is up to you lah ah uh. Boleh juga mas kahwin itu diberi dalam bentuk benda. Janjinya nawai tu kamu nak bagi apa. Ha, itu wajib ya mas kahwin. Hantaran tu tak wajib. Lagi? Ada lagi? Mas kahwin tu tujuan dia apa sebenarnya? Uh, dia macam sebagai token kan? Sebagai gantian. Uh, macam Nabi dulu. Dia kan ada seorang kan sahabat dia rasanya. Dia tak ada duit. Dia tak ada duit. Tapi Nabi kata boleh baca Al-Quran ke atau beberapa potong ayat Al-Quran sebagai mas kawin ya. Dia kata boleh. Ha, jadi itu mas kawin dia. Sebab kita nak serah anak eh. Kita nak serah ni untuk jaga sebagai tanggungjawab. Kalau mas kawin itu senaskal Al-Quran boleh ke? Boleh. Tak ada masalah. Mas kawin tak ada masalah. Boleh. Dengan syarat persetujuan perempuan lah. Mas kawin wajib eh. Hmm. Lagi? Ingat eh, um, kamu kena terima setiap kekurangan pasangan kamu apabila sudah berkahwin. Terima. Sebab itu dia kata saling melengkapi. Okey, terima. Katalah Danish dengan Yasmin kahwin. Okey, Yasmin kaya, Danish sederhana. Okey, Danish tak cukup. Jadi Yasmin akan bantu. Jangan diungkit eh. Jadi Yasmin akan bantu. So itu saling melengkapi. Tapi ingat dalam perkahwinan tidak, jangan mengungkit. Nanti um, asyik bergaduh je dan yang paling penting sekali Ialah restu ibu bapa kamu uh, okay. Mesti pegang itu Restu ibu bapa kamu Kalau ibu bapa tak restu, susah <laughs> Susah juga Susah jugalah uh, Okay You have Minta concern about your uh, You nak kahwin tu mesti jumpa mak bapa lah Lagi ada lagi nak tanya? Perkahwinan? Anak-anak? Tak ada cikgu. Boleh okay, faham eh pasal perkahwinan so ada tiga. Tunggal, nukleus, tunggal dan kembangan. Kita kita stop sampai sini perkahwinan. Okay now, now. Next kita terus masuk kepada sebab kita nak habiskan seribus. Bukanlah nak habiskan sebab so, exam kamu dah ni saya tekuk risau. Okay perhubungan. Okay bagian perhubungan apa yang kamu perlu belajar ialah cara komunikasi lisan dan muka lisan. Okay kemudian memahami hubungan interpersonal rakan guru dan aplikasi. Cara komunikasi, memahami aplikasi dan menilai kepentingan komunikasi. this is tengok gambar dia macam ni. Ja, eh, saya pergi Alright, this one. Tada tada tada. Oh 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 oh. oh. Ke mana pergi ni? Ke mana ke mana? Adalah la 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 la. Okey, saya kena kurangkan sikit dia punya ni supaya kamu nampak. Eh. Okey. Okey, interpersonal merujuk kepada perhubungan uh, kemahiran ko interaksi dengan individu lain atau sekumpulan individu seperti ahli keluarga. Ni kitalah sekarang ni. Interpersonal. Okey, ni sekarang. Komunikasi lisan bukan lisan. Lisan, lisan Ni tengah bercakap. Bukan lisan tu kita menulis, kita WhatsApp. Ah, macam tu. Eh, boleh faham? Boleh. Okey. Eh, Paham? Good. Bagus. Okey. Perhubungan interpe interpersonal. Tadi interpersonal. Sekarang perhubungan interpersonal melibatkan penyampaian dan penerimaan mesej antara dua. Apa yang kamu faham, apa yang saya, uh, apa yang kamu faham dengan kawan kamu sendiri tidak sama tak kefahaman kita masing-masing. Ah, -masing. ha, Kena ingat tu. Uh, bila saya bagi arahan, apa yang kamu faham dan apa dia faham tidak sama. Kalau semua sama, maksudnya kita ni robot Boleh faham? Okay, so maksudnya perhubungan interpersonal uh, Interpersonal ini melibatkan Penyampaian dan penerima mesej antara dua Atau lebih individu Okay, ini melibatkan semua aspek komunikasi Dengar bu, Pujuk Tegas, komunikasi bukan verbal Dan sebagainya terhadap ahli keluarga Rakan, guru dan jiran Okay, hubungan Okay, kadang-kadang Uh, apa kita tolong secara diam pun macam contohlah um, uh, kita tahu kawan kita susah ini kita cakap non verbal dulu eh kita tak bercakap tak ada sebarang komen tapi kita faham uh, contoh ibu dia dah meninggal tapi kita buat satu riak muka empathy uh, ha itu juga salah satu interpersonal kita buat riak satu empathy ala alah ibu dia meninggal hah lah ah, macam contoh lagi ah, rumah dia banjir kita nak minta sumbangan jadi kamu secara di kat belakang diam-diam okey bagilah sumbangan walaupun RM30 50 sen ke apa kamu tetap masukkan sumbangan ah, itu nan boleh itu nak menjaga sebab kamu kesian sebab kamu merasa inter, uh, in, uh, apa ni uh, uh, empati dan kamu nak satu hubungan yang baik untuk diri kamu sendiri pun dengan Tuhan dengan Tuhan pun dia juga dengan kawan-kawan kamu. Okey, itu non-verbal. Okey, dari segi sikap kita lah. Okey, ada juga kadang-kadang non-verbal ni uh, perhubungan ni nak cakap terima kasih. Saya pinjam pen kamu. Okey. Saya angguk je. Uh, maksud dia kawan kamu kata terima kasih cikgu. Saya angguk je. Tak perlu saya cakap sama-sama. Tak. Tapi kita faham. Saya angguk je. Kamu terus faham. Atau bagi salam. Assalamualaikum cikgu. Cikgu tersenyum. Dia jawab sebenarnya dalam hati. Sama? Ah. Okey. Hubungan interpersonal dapat membantu anda untuk memahami perlakuan bagaimana kenapa individu manusia berkomunikasi cara berbeza. Cara berbeza. Cara Cikgu Sum komunikasi berbeza, cara Cikgu bahasa Inggeris berbeza, cara Cikgu BM berbeza, semua berbeza. Kami tidak akan sama. Sebab itu interpersonal kami masing-masing, personaliti kami juga Okay sama Even anak-anak saya dekat dalam tu tu pun Yang kamu ni pun Semua sikap-sikap-sikap-sikap kamu Tidak sama Ha Boleh faham? Boleh cikgu Boleh Boleh, boleh faham ya Sama juga kalau kamu um, Nak membina satu hubungan uh, Nak mengorat Kan nak mengorat Kamu ada ciri kamu nak mengorat Kamu nak oh dia ni bagus lah Oh dia ada ciri-ciri yang saya nak Okey, tapi adakah orang yang diurat itu nak kamu? Okey, adakah si perempuan itu nak kamu? Si perempuan itu pun ada juga ciri-ciri dia. Okey, jadi bila ini sini yang kita akan masuk interpersonal, di mana kita kena faham. Okey, kita kena faham. Right, ah, uh, di bawah. Okey, komunikasi bukan lisan sesuai digunakan Uh, sesuai di, saya, uh, bukan lisan ni, eh? saya kata bukan lisan dulu. Okey, digunakan sebagai contoh menggunakan kaedah assertif. Sekejap lagi kita akan cakap uh, untuk menolak sesuatu cara baik. Assertif ialah kemahiran menolak sesuatu ajakan secara tegas tetapi berkemah. Contoh, contoh, okey, ketika dalam proses. Ini, ini, ini lisan eh. Komunikasi lisan. Okey, assertif. Saya tolak, contoh. Cikgu Som, kami nak panjat, apa, kami nak panjat tangki sabda. <laughs> Ini contoh. Cara saya tak uh, menolak bukan macam ni. Eh kamu gila ke? Anak ah, bunuh diri apa semua? Bukan. Okey. Ada juga lah kadang ke kan. kepala kita saja kita bergurau betul. Tapi maksud dia Bila kita tolak. Kita cara kita ialah yeah, dia membahayakan. Kita akan cakap kesan. Kesan bahaya bila kamu pergi ke tangki. Contohlah contoh kan. Jangan bahaya. Okey tangki tu tinggi. Kamu tu gayat. Contoh. Okay kita tolak? Contoh kawan-kawan kamu, uh, kamu tengah study, tiba-tiba kawan kamu ajak nak pergi ke PSS. Padahal kamu dah selesai dah study ni, kamu dah on the way dah study dah ni. Tak mau diganggu. So kena tolak ajakan tu. Apa cara dia? Nur Hanisha? Kamu tengah study fokus tadi, tapi kamu nak tolak secara berhemah, secara assertive. Nur Hanisha, macam mana kamu nak tolak? tolak. Bagi tahu bagi tahu kesan dia. Bagus, bagi tahu kesan. Tapi tengah baik tau, tengah cara yang baik. Okey, bukanlah, "Ya, eh, aku tak maulah. Kau pergilah." Tak mau. Jangan macam itu. Boleh faham? Boleh. Boleh. Ada soalan? Tak ada, cikgu. Tak ada, boleh faham ya. Yeah? Good, good, good. Boleh faham ya. Yeah? Okay, Okey, yang ini saya saya tinggalkan, saya senggalkan kamu sampai sini dulu. Okey, any any question for this uh, apa? Untuk Uh, perhubungan tadi kita ke perkahwinan dah sekarang perhubungan sama juga macam uh, apa perkahwinan tadi perhubungan suami isteri sangat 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 penting dalam komunikasi kalau komunikasi tidak baik dalam uh, dalam hubungan itu akan timbul banyak-banyak salah faham hmm. sama juga uh, kamu dengan guru komunikasi kamu dengan guru kalau kamu tidak faham angkat tangan Cikgu, saya tidak faham. So, soalan adab itu? Ah, cikgu. Kenapa begini adab? Jangan bentak. Okey. Cikgu kenapa ni? Belalah. Tak. Ya, okay, dalam perhubungan tu dia ada adab. Adab itu sangat-sangat-sangat-sangat penting. Sebab tu kadang-kadang kita lebih suka bila anak-anak Cikgu boleh tak minta tolong? Ah, perkataan yang mana tu adab? Minta tolong. Cikgu, boleh saya bantu cikgu? Ah kan cikgu uh, uh, izinkan saya ke tandas yang selalu kamu uh, kamu buat ah uh, itu adab dia bagus izin cikgu izinkan saya ke tandas tak apa good pergi walaupun kami tengah menerangkan popek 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 kan tapi dia angkat tangan cikgu izinkan saya ke tandas Go. bila perkataan izinkan itu uh, jadi perhubungan kita semakin baik oh bagusnya budak ini uh, kita kan buat macam tu eh boleh faham boleh cikgu Okey, ada, boleh? ada soalan setakat ini? Tak ada cikgu. Tak ada. Okey saya nak round table nak tengok kehadiran. Okey Adriana. Ada cikgu. Go? Good. Uh, Ahmad Zulfikar. Ada cikgu. Go? Good. Aisyah Maisara. Aisyah. Akmal Haziq. Am um, uh, Akmal uh, Akmal ah so Akmal. Okey uh, Amanda. Amanda? Ada cikgu. Okey, Amira Atira? Ada cikgu. Okey, good. Atik, adi, Atik Azhar? Ada cikgu. Azhar. Okey, Akmal Aziz? Ada cikgu. Ah, okey. Ah, uh, Atik tadi dah. Danish Farah uh, Faris Haikal, sorry Pak Danish. Ada cikgu. <laughs> okey. <laughs> Erni Shohada. Ada cikgu. Okey, Faris Aiman? Ada you. Good. Faris Iman? Ada cikgu. Good. Iqwan. Mana Iqwan? Iqwan, Iqwan. Mana Iqwan? Iqwan ada. Iqwan. Dek Iqwan mungkin ada. Ada cikgu. Ha. Iman Amani? Ada cikgu. Bagus. Nurhanisha Ada cikgu. Sumaya? Ada cikgu. Good. Wan Hadif. Ada cikgu. Good. Yasmin. Ada cikgu. Okay Yunalis. Ada cikgu. Okey, ah, okey. Ah, Yusuf Firdaus. Yusuf. Ah ada cikgu. Yes. Zarin Shah. Zarin. Ah tadi dia ada. Apa? dia sekarang hilang. Oh, good. Tadi. Ah ada ada good. Okey, boleh faham semua ya? Boleh ah, okay. cikgu. boleh. Okay okey, kita rest sampai bagus bagus. Kita rest sampai sini dulu nanti kita akan sambung dalam minggu depan insya-Allah. Okey? Okay kelas? Okay sampai sini saja kelas kita. Nanti saya akan post mana uh, dekat YouTube nanti. Bila dah siap dia punya uh, link dia nanti. Alright. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye. Jaga diri semua. Itu dah. Terima kasih. Terima Thank you. Thank you. Alright. Terima kasih. left.